Hari ni aku nak cerita sejarah sikit. Bukan sejarah pasal Liverpool ke, bukan sejarah pasal MU. Aku nak cerita macam mana boleh tercetusnya revolusi JDT. Ceritanya kita back to tahun 2010 lepas Malaysia juara AFF Suzuki. Lepas je Malaysia menang AFF Suzuki 2010 tu, aku rasa bola sepak Malaysia ni kembali meriah lah, kembali hidup. Masa tu orang dah tak segan dah pakai jersey Malaysia. Penyokong-penyokong Malaysia pun dah mula nak ambil tahu pasal pasukan bola sepak negeri diorang. Dan semangat nak turun stadium tu memang berkobar-kobar. Dan pada tahun 2010 tu jugalah penyokong bola sepak Johor, Boys of Strait, ditubuhkan. Nah, kalau korang perasan, banner diorang yang tulis 2010 tu maksudnya tahun diorang ditubuhkan lah tu. Tapi masa tu dia tak pakai lagi nama Boys of Strait. Tunku Makuta Johor masa tu tak tengok lagi bola sepak Malaysia. Dia just usah dari jauh je. Masa tu kerabat diraja Johor lebih minat main polo, tengok hoki. Sehinggalah tercetusnya kejohanan hoki remaja Piala Sultan Johor pada tahun 2011. Masa tu hoki memang antara top notch lah. Dia saing-sainglah dengan bola sepak Malaysia. Dalam kejohanan tu, penganjur just jemput pasukan-pasukan remaja terbaik dunia je. Macam Australia, India, semua pasukan hoki yang power-power ni berkampung dekat Stadium Hoki Taman Daya untuk merebut kejuaraan kejohanan ni lah. Masa tahun 2011 tu juga, time TMJ tengah relax-relax layan hoki dekat Stadium Taman Daya tu, ada segelintir penyokong Johor yang jerit dekat TMJ, "Selamatkan bola sepak Johor, Tunku!" Aku rasa diorang jealous lah tengok perkembangan sukan hoki dekat Johor masa tu. Dan diorang rasa TMJ lah calon yang paling sesuai untuk mengembalikan maruah bola sepak Johor. Yelah, masa tu pasukan bola sepak Johor yang paling power hanyalah Johor FC yang main dekat Liga Super. Itu pun sekadar duduk dekat pertengahan Liga lah. Tak pernah menang Liga Super, tak pernah menang Piala FA, apatah lagi Piala Malaysia. Bahasa kasarnya, Johor FC ni macam pasukan pelengkap Liga Malaysia je lah. Satu lagi pasukan Johor, Johor FA yang main dekat Liga Perdana. Dan masa tu kalau nak bangga-banggakan pasal bola sepak Johor ni, ha, terkenal lah zaman pemain macam Ervin Boban, Abbas Saad, tahun 90-an dulu. Memang lama betul lah piala bola sepak tak pernah jejak dekat Johor ni. Okey, lepas dia penyokong jerit dekat TMJ tadi, aku rasa mungkin TMJ terkesan lah kot. Baginda mula nak ambil tahulah pasal bola sepak Johor ni. Sehinggalah 4 September 2012, lepas perlawanan Johor FA menentang Johor FC di Larkin, TMJ turun dekat tengah padang, pegang mic, dia bertitah, "Saya akan lakukan apa saja untuk kembalikan kegemilangan bola sepak Johor." Lepas je TMJ bertitah macam tu, dan tahun 2013, terlahirlah JDT. And then the rest is history. Jadi jeritan keramat masa tahun 2011 dekat Stadium Hoki Taman Daya tu memang pencetus lah revolusi JDT ni. Dan penyokong Johor sekarang kena berterima kasih lah dekat segelintir penyokong Johor yang menjerit dekat TMJ masa tahun 2011 dulu.